Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan berada di bulan Syakban ini insya-Allah. Dan tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan segala bangga dan segala sukacitanya mempersilakan yang berbahagia Ustaz Tuan Haji Abdullah bin Haji Tuda untuk menyampaikan syarah berkaitan dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita berterima kasih kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mengurniakan kita nikmat iman dan amal. Dapatlah kita bertemu pada malam ini. Salam selawat salam kebesaran ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kaum keluarganya, para sahabat dan juga pada kaum muslimin dan muslimat, khususnya kepada kedua ibu bapa kita. Insya-Allah pada malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita dalam majlis ilmu pada muka surat yang ke-90 pasal yang ke-9 dengan tajuk pengenalan berkaitan dengan iman. Pengenalan berkaitan dengan iman. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Martabat iman, yakni peringkat-peringkat iman. Jadi iman ni dia berperingkat-peringkat. Jadi insya-Allah pada penghujung akan saya jelaskan insya-Allah. Mereka yang percaya kepada rukun-rukun iman yang termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Mereka yang percaya kepada rukun-rukun iman yang termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Jadi mereka-mereka ni maksudnya ramai. Ramai yang percaya kepada rukun-rukun iman yang termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Seperti mana yang telah disarahkan sebelum ini. Adalah mereka yang telah makrifah kepada Allah Jalla Jalaluh. Mereka yang telah makrifah, mereka yang telah kenal kepada Allah dan kepada malaikat-malaikat, rasul-rasul, kitab-kitab Allah dan hari akhirat, qada dan qadar. Jadi orang ataupun mereka-mereka yang dikatakan kenal dengan Allah Subhanahu wa taala, kenal dengan malaikat, kenal dengan rasul-rasul, kitab-kitab Allah dan hari akhirat dan qada dan qadar Allah. Jadi itu dikatakan orang yang percaya kepada rukun iman. Dan mereka itu adalah termasuk dalam golongan orang-orang yang benar pengakuan imannya. Jadi orang yang percaya kepada rukun iman yang 6 adalah termasuk di dalam golongan orang yang benar pengakuannya. Maknanya pengakuan ni makna tasdik dalam hati dia, benar. Jadi tidak ada keraguan dalamnya. Jadi tidak ada sak, zon dan waham dalam hatinya.
Yang dikatakan iaitu orang ini adalah sampai ke tahap keyakinan. Keyakinan. Firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-15. Sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benarnya beriman. Allah Ta'ala bagi tahu kepada kita siapakah orang yang sebenar-benarnya beriman. Jadi panduan kita berdasarkan ayat Al-Quran ni lah. Kedua, kita nak muhasabah keimanan kita berpandukan ayat Al-Quran ni lah. Itu maksud dia. Ketiga, kalau ada termasuk apa yang Allah Ta'ala beritahu, bermaknanya inilah orang-orang yang sebenarnya beriman. Tiga perkara tu. Itu pengajarannya. Sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benarnya beriman hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah. Itu satu. Jadi maknanya orang yang dikatakan Allah Ta'ala beritahu, tahukah kamu siapa orang yang beriman tersebut? Orang yang beriman tersebut ialah, kata Allah Ta'ala, pertama percaya kepada Allah. Tuhan dia. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dan Rasul-Rasulnya. Dan Rasul-Rasulnya. Orang yang percaya kepada Rasul-Rasulnya. Kata Allah Ta'ala. Rasul-Rasul Allah Ta'ala. Ketiga, kemudian mereka terus percaya. Dan tidak ragu-ragu lagi. Makna percaya kepada Allah dan Rasul. Tidak ada ragu lagi. Tidak ada sak, zon dan wahab lagi. Allah itu adalah Tuhanku. Nabi Muhammad itu adalah kekasih Allah. Tetap dalam hatinya. Serta mereka berjuang dengan harta benda. Maknanya berjuang ni, dia membawa harta benda dia jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak nampak jalan selain daripada jalan Allah Ta'ala. Kecuali dengan jalan Allah SWT. Dan jiwa mereka pada jalan Allah. Jiwa mereka, ruh mereka hanya menghadapkan diri kepada Allah. Itu tanda-tanda orang yang sebenar-benarnya beriman. Sebenar-benarnya beriman. Jadi nak tahu kita ni beriman ataupun tidak, Allah Ta'ala dah begitu. Kalau ada ni dalam hati dan jiwa kamu, benarlah kamu orang yang beriman. InsyaAllah termasuklah golongan orang yang beriman. Mereka itulah orang-orang yang benar pengakuan imannya. Siapa cakap? Allah Ta'ala cakap. Allah Ta'ala cakap. Jadi kita, apa yang kita nak belajar sini, kita kena muhasabahkan diri kita. Apakah sebenar-benarnya kita itu sampai ke martabat atau peringkat tahap yakin percaya kepada Allah dan Rasul. Sampai tahap percaya kepada Allah dan Rasul. Jadi tahap yakin ni Malik kata melepasi tahap yang dia tahu dan kenal. Sebab itu barulah dia yakin. Tahap orang yakin macam mana? Tidak kelihatan lain dah pemandangan dia. Hanya tertuju pemandangannya kepada Allah. Dia dah tengok sekeliling di depan dia ni, hanya dia melihat, hanya Allah. Saya disampaikan satu perkabaran secara sahih. Ayahanda Ustaz Roni, dia Imam Surau Firdaus di Tasik Puteri.
ayahandanya dalam 1 bulan lebih kurang khatam Al-Quran 30 juzuk. Cuba kita bayangkan macam manalah agaknya. Dan umurnya dah masuk 70 lebih. Kalau tertambah kurang minta maaf. Dia kata, ayahnya bagi tahu kepada Ustaz Roni, pemandangan Abah sekarang, dia kata, Abah memandang di depan Abah hanya ayat Al-Quran saja. Di mana Abah menoleh, Abah nampak ayat Al-Quran. Di mana Abah pergi, nampak ayat Al-Quran. Begitu juga pendengaran Abah, hanya pendengaran Al-Quran saja. Dia beritahu kepada Ustaz Roni. Maknanya, makrifahnya, kenalnya, dia kenal sungguh dengan Al-Quran. Sehingga tahap dia memandang, menyaksi, hanya pandangan dia di depannya, hanya Al-Quran. Maknanya dia percaya kepada kitab. Jadi kalau kita mengambil iktibar, apakah kita percaya kepada Allah dan Rasul, pemandangan kita itu hanya pemandangan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sajakah ataupun tidak? Itu pengenalan. Baik. Orang-orang yang telah makrifah kepada Allah Azza wa Jalla. Orang-orang yang telah makrifah, orang-orang yang telah kenal Allah. Ma'rifatullah, orang yang telah kenal Allah. Makna orang yang kenal Allah ni, diketahui dia jalan-jalan nak mengenal Allah. Sebab itu akidah orang-orang yang telah. Maknanya sekarang kita ni dah kenal Allah Ta'ala dahulu. Jadi apa tujuan kita sekarang ni, membaca kitab ni? Menzahirkan, menyatakan sebenarnya apa yang aku telah kenal. Benar. Maknanya hakul yakin. Baru dikatakan tahap yakin. Itu faham baik. Kita bukannya mengaji masih dalam keawal-awalan lagi. Tak. Keimanan mereka itu terbahagi kepada 4 martabat. Orang-orang yang telah makrifah kepada Allah Azza wa Jalla, keimanan mereka itu terbahagi kepada 4 martabat. Iaitu mengikut kadar makrifah mereka dalam ketakwaan, dalam ketaatan. Apa maksud dia? Jalan atau cara dia nak kenal Allah. Jadi tujuan dia berbuat amal dan ibadah adalah untuk ma'rifatullah. Tujuan dia berbuat amal ibadah adalah untuk nak mengenal Allah. Disebabkan dia istiqomah, ketelusan dan keikhlasan, Allah Ta'ala buka hijab dia. Pasal tujuan dia nak beribadah untuk nak kenal Allah. Allah Ta'ala buka hijab pintu hati dia. Kelihatanlah wajah Allah. Itu jalan ketakwaan dia kenal Allah. Ketaatan, taat, tunduk dan patuh. Keikhlasan, kecintaan mereka terhadap Allah dan sebagainya. Ini jalan ataupun cara. Dikatakan orang yang bijaksana. Itu dikatakan orang yang makrifah kepada Allah SWT. Orang yang kenal Allah. Yang pertama, martabat iman ulama. Martabat iman ulama. Maknanya peringkat iman ulama. Ulama ni apa? Ada ilmu, kemudian dia beramal atas ilmu dia. Itulah ulama. Orang yang dikatakan telah makrifah kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi dikatakan martabat iman orang makrifah ini, orang yang kenal kepada Allah.
yakni mereka percaya kepada Allah. Dengar baik-baik teliti. Banyak kata iman ulama ni kepercayaan dan keyakinan dia, iaitu ulama tersebut, maknanya pegangan dia, akidah dia. Mereka percaya kepada Allah kerana mereka kenal sungguh-sungguh dengan jelas dan terang wujudnya Allah Ta'ala. Teliti baik-baik. Iman orang ulama ni ialah mereka percaya kepada Allah kerana mereka kenal dengan jelas dan terang wujudnya Allah Ta'ala. Jelas dan terang. Maknanya dia kenal, dia percaya kepada Allah. Wujudnya Allah. Tidak sekadar perkabaran. Tidak sekadar perkabaran atau khayalan. Melainkan di mana sahaja mereka memandang, di situlah wajah Allah. Itu iman orang ulama. Di mana sahaja dia memandang, di situlah wajah Allah. Umpama orang yang istiqomah dengan Al-Quran. Istiqomah dengan Al-Quran. Sehingga kan Al-Quran tu hidup di dalam penghidupan dia. Maka jadilah pemandangan dia, pemandangan Al-Quran. Mereka amat suka dan cinta kepada mengenal Allah dengan jalan atau mengenal akan sifat-sifat Allah. Alim ulama ni amat suka kepada ma'rifatullah. Kerana apa? Mereka terasa dekat. Bahkan terasa beserta Allah. Itu dikatakan muqarrabin. Orang yang dekat dengan Allah. Itulah dikatakan iman ulama. Pertama, di mana juga dia memandang, di situlah wajah Allah. Yang kedua, apabila orang bercerita tentang kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala, dia berasa senang hati, dia suka. Dia suka sangat. Itu yang kedua. Dan yang ketiganya, dia rasa dia tidak berpisah. Terasa tidak terpisah atau dipisah. Sentiasa terasa berserta Allah. Itulah iman ulama. Iaitu keimanan dan makrifah, kepercayaan dan mengenal, tahu. Iaitu keimanan dan makrifah mereka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan nazar dan istidlal, iaitu dengan memikirkan kejadian alam. Jadi, iman ulama ni dikatakan dia memikirkan tentang kejadian alam berdasarkan daripada Al-Quran. Hati iman orang ulama ini seperti pelita ataupun cahaya yang mana mereka sentiasa berfikir tentang kejadian alam. Apa yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya dia pandang atas kejadian alam, dia fikir tentang kejadian alam, masuk ke dalam hatinya. Masuk dalam hati itu menjadi nur, cahaya. Maknanya hati
iman ulama ini sentiasa terang, benderang. Daripada cahaya tersebutlah dia memantulkan kepada seluruh tubuh anggota badannya. Itulah martabat iman orang ulama. Memantulkan kepercayaan dan keyakinannya dalam hidup dan penghidupannya. Maka jadilah perbuatan dia, perbuatan keyakinannya, itu akidah kepercayaannya. Jadilah tutur katanya, tutur kata daripada akidahnya. Jadilah pengakuannya, pengakuan daripada akidahnya. Kalau ditanya, apakah dalil wujudnya Allah? Secara spontan, dia akan bercakap, makhluk ini. Sebab apa? Dia sukakan kepada memikirkan tentang makhluk. Daripada dia memikirkan makhluk tersebut, siapa makhluk tersebut? Diri dia. Maknanya dia kenalkan diri dia. Dia kenalkan diri dia. Maka dia kenallah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebabnya dia suka sangat. Fahamlah kita sekarang bahawasanya dia kenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan jelas dan terang. Bukan sekadar perkabaran atau khayalan. Apabila dia kenal terang dan jelas, maka itulah dia percaya Allah Tuhanku. Dan mengemukakan dalil tentang kejadian alam ini. Kan? Dan mengemukakan dalil tentang kejadian alam ini. Kalau dikatakan martabat iman ulama, lawannya apa? Martabat orang jahil. Martabat iman ulama, lawannya martabat orang jahil. Orang jahil apa? Dia percaya kepada Allah. Dia percaya kepada Allah. Dan dia mengaku, ikrar, Allah itu Tuhanku. Tetapi dia hanya tahu daripada perkabaran. Perkabaran orang, itu yang dia tahu. Perkabaran orang. Mana orang pun, orang ramai lah. Namun dia langsung tidak kenal. Dia tak kenal Allah Ta'ala. Tapi dia tahu ada Allah Ta'ala. Sebab apa? Orang bagi tahu ada Allah Ta'ala. Bahkan dia tak ingin pula nak kenal. Umpama dia macam sebuah lukisan lah. Alam ni umpama seperti buah lukisan. Yang cantik, indah. Dia hanya kagum kepada kecantikan tersebut. Dia boleh cerita tentang kecantikan tersebut. Namun dia tidak ingin untuk nak mengenal di sebalik lukisan tersebut. Siapakah pelukisnya? Dia tak kenal. Dia tak ingin pun nak kenal. Itu sebabnya jauh sekali dia yakin, jauh sekali maknanya yakin pada Allah Ta'ala itu dikatakan tak ada, jauh. Itulah dikatakan martabat iman orang jahil. Iaitu keimanan dan juga makrifah mereka terhadap Allah Ta'ala dengan nazar dan ataupun istidlal, iaitu dengan memikirkan kejadian alam. Sebab hadis sahih menjelaskan, wahai kaum, apakah yang sedang kamu perbuat? Kami sedang memikirkan tentang ketuhanan. Kemudian Rasulullah SAW iaitu menyuruh, jangan kamu fikir tentang martabat ketuhanan. Tapi fikirkanlah apa yang dijadikan oleh
Tuhan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu perintah daripada hadis. Sebab itu menambah keimanan. Sama ada dalil nakli ataupun dalil akli. Maknanya dia dapat mengemukakan dalil. Jadi itu dia katakan martabat itu iman ulama ni, mereka kata dia boleh menerangkan, menjelaskan kepercayaan dan keyakinan dia apabila ditanya. Apa maksud dia? Dia boleh menjelas dan menerangkan pegangan dia, etikot dia, kepercayaan, keyakinan dia. Dan dia dapat mengemukakan dalilnya. Dalil nakli kah atau dalil akli kah? Dalil naklinya adalah dalil Al-Quran. Kalau dalil aklinya, dalil akalnya. Mereka itulah beriman kepada Allah yang menjadikan alam tadi. Kalau dikatakan dalil akli, apakah dalil wujudnya Allah? Kamu percaya kepada Allah, apa dalil dia? Makhluk ini. Makhluk ini. Jadi apabila sebut makhluk ini, bermakna makhluk ini adalah dijadikan. Jadi yang menjadikannya adalah Allah. Dah tentu ada dia ni permulaan. Itu dalil aklinya. Dia tidak ada, dia tidak akan jadi dengan sendirinya. Itu dalil akli. Kalau dikatakan dalil nakli, baru dia ambil ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Sesungguhnya Allah Ta'ala yang menjadikan langit dan bumi dan di antara keduanya. Itu dalil nakli. Jadi Allah SWT kurniakan ilmu tersebut, pengetahuan tersebut. Maka dia berfikir tentang ilmu tersebut. Bukan dia fikir sebarang-sebarang. Alim ulama, dia berfikirkan daripada nas. Barulah datang nur, cahaya dalam hatinya, pelita, makrifah kepada Allah. Yang bersifat kudrat, berkuasa. Dia nampak alam ini, dia nampaklah sifat berkuasa. Dia menyaksi alam. Dia nampak sifat berkuasa. Iradah dan ilmu. Sebab apa? Kun fayakun, 3 sifat. Sifat berkuasanya, sifat berkehendaknya dan sifat mengetahuinya. Bersetuju akan 3 sifat tersebut. Maka jadilah alam. Jadilah majlis kita pada malam ini. Apa maksud jadi? Inilah perbuatan Allah. Jadi jelas dan terang akan sifat-sifat Allah. Jelas terang Allah Ta'ala itu bersifat berkuasa, bersifat berkehendak, dan bersifat mengetahui. Ini alam majlis ilmu. Maknanya Allah Ta'ala yang menjadikan itu fa'il, perbuatan. Allah Ta'ala yang beri. Allah Ta'ala yang menjadikan. Dia Al-Khaliq, dia menjadikan. Dan mereka itu jugalah makrifah tentang asma-asma Allah, atas nama-nama Allah, perbuatan Allah. Kan nama Allah. Al-Khaliq, pencipta, nama Allah. Dan sifat-sifatnya. Jadi, martabat iman ulama ni, di mana juga dia memandang, di situlah kelihatan wajah Allah. Yang tidak terdinding oleh sesuatu pun. Sebab yang meninding tu adalah sifat-sifat Allah. Bagaimana pula sifat-sifat Allah boleh meninding Allah? Mustahil. Itulah iman
ulama. Mereka itu juga makrifah kepada Allah, mereka itu juga makrifah kepada terhadap Allah, ataupun ringkasnya makrifatullah, yang mengenal Allah, yang tahu tentang Allah, yang kenal tentang Allah, yang bersifat berkuasa, yang bersifat perkuasa. Apa maksud dia di sini? Tidak ada serta Allah, melainkan sifatnya juga, sifat perkuasa. Jadi kita pandang sesuatu, kita pandang makhluk, kita pandang alam, pandang diri kita. Pertama, Allah Subhanahu Wa Taala yang kita saksi, yang menjadikan aku dan menjadikan alam semuanya. Kelihatan Allah Ta'ala terang jelas, dia bersifat berkuasa, bersifat berkehendak dan bersifat mengetahui. Majlis ilmu kita pada malam ni, kita nampak. Apabila kita nampak, kita saksi, itu namanya ain yakin. Penglihatan yang sebenarnya. Apabila kita pula masuk ke dalamnya, baru kita membenarkan, benarlah kita duduk dalam majlis ilmu ni, duduk di dalam sifat perkuasanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kan jelas terang. Mereka itu juga makrifah terhadap Allah yang bersifat berkuasa, bersifat berkehendak, yang bersifat mengetahui. 3 sifat. Jadi kalau kita tu dah mengaji sifat tauhid dah dahulu, mengaji ilmu tauhid, fa'il Allah Ta'ala tu nak menjadikan sesuatu dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, izin Allah Ta'ala, ataupun apa orang bercakap, dengan itu taufik hidayat Allah Ta'ala. Di dalam izin dan di dalam taufik hidayat Allah Ta'ala terkandunglah sifat Allah, sifat kudrat, sifat iradah, sifat ilmunya. Maka jadilah sesuatu perkara. Jadi kita menyaksi perkara tersebut. Pertama, diri kita. Aku percaya. Di mana tempat iman? Percaya di hati. Dan hati itu memantul kepada penglihatan kita. Penglihatan kita itu terbit daripada kepercayaan, keyakinan kita. Tentang apa? Tentang Allah. Jadilah penglihatan kita penglihatan Allah. Baru nampak semuanya akan sifat-sifat Allah. Yang bijaksana dan yang mentadbir alam ini. Dulu kita dah sarahkan, yang mentadbir, yang mengurus alam ini. Alam kemudian diurus. Yang mengurus tu nampak dahulu yang mengurus. Tetapi kita sekarang nampak alamnya dahulu yang dijadikannya. Sebenarnya alam pun tak ada. Sebab alam ini adalah kenyataan sifat dia. Tapi disebabkan kita ni besar nafsu, besar hawa dan nafsu, maka hawa dan nafsu itulah mendahului akan keimanan tersebut. Hawa nafsu ni apa? Keseronokan duniawi. Keseronokan duniawi ni apa? Pertama, minta dikenal orang, aku siapa. Itu seronok lah. Minta dikenali orang, siapa aku. Kata hati tu. Jadi kalau dah ramai-ramai ni, minta lah dikenal dalam hati tu, siapa aku ni. Satu. Yang kedua, apabila orang nak minta dipuji orang. Itulah dunia, seronok. Minta dipuji orang. Minta dimasyhurkan nama dia. Jika itu ada, itulah yang menyebabkan kita ni terlalai mengingati Allah.
Firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardh mislahunna yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma, yang bermaksud dalam surah Al-Talaq ayat ke-12. Allah yang menciptakan 7 petala langit dan menciptakan bumi seperti itu. 7 petala langit, 7 petala bumi. Hakikatnya apa? 7 petala langit, 7 petala bumi. Kita di antara keduanya. Kita ni dijadikan Allah. Cuma kita tetap juga lalai. Memandang aku tetap aku. Tak nampak yang mana aku ni dijadikan oleh Allah. Tak nampak Allah Ta'ala yang mencipta aku. Itu yang jadi masalah. Allah yang menciptakan 7 petala langit dan ia menciptakan bumi seperti itu. Perintah Allah berlaku terus-menerus di antara alam langit dan alam bumi. Perintah Allah, urusan Allah. Sekarang ni kita ni tak ada yang mengurus, melainkan diurus oleh Allah. Diberitakan demikian ialah supaya kamu mengetahui, supaya kamu tahu. Tahu apa? Tahu tentang Allah yang mencipta langit dan bumi berlapis-lapis. Bahawa sesungguhnya Allah amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Sesungguhnya Allah Ta'ala amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Tak ada lah yang berkuasa melainkan Allah. Itu sebabnya apabila kita itu berbuat ibadah khusus solat, hayya 'alas salah, kita jawab la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ditasdik dalam hati itu. Ditasdik di dalam hati itu. Aku tiada daya dan upaya nak berbuat solat ni. Nak membuat kebaikan ni. Dan aku tak ada daya dan upaya untuk nak meninggalkan solat ni. Melainkan daya upaya Allah SWT. Tasdikkan dalam hati. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tasdik dalam hati bermaksud tetapkan dalam hati. Tetap. Itu dijazamkan dalam hati. Baru kejazaman tersebut memantulkan di dalam perbuatan kita. Perbuatan apa? Perbuatan solat. Kalau kita ni, kalau saya sedang bercakap, itulah hakikatnya. Kalau tuan-tuan perempuan semua sedang duduk dengar, itulah hakikatnya. Kemudian, kemajuan. Hayya 'alal falah. Marilah menuju kejayaan. Apa benda pun lah. Aku berjaya untuk nak berbuat ibadat khusus. Dalam pekerjaan dan apa jua pun. Tak ada daya dan upaya. Cuma kadang-kadang kita ni hanya ikrar di lidah. Tak sampai tasdik di hati. Apatah lagi dalam perbuatan. Maknanya kita tak sempurna iman. Tak sempurna solat. Habis sempurnanya solat apa? Diikrar dengan lidah, tasdik dengan hati, dilakukan dengan perbuatan. Baru sempurna iman. Kepercayaan. Itulah akidah Ahlus Sunnah.
Dan bahawa sesungguhnya Allah tetap meliputi ilmunya. Allah tetap meliputi ilmunya akan tiap-tiap sesuatu. Bahawa sesungguhnya Allah tetap meliputi ilmunya. Yang aku tahu ni pun adalah ilmu Allah. Yang aku tahu ni pun adalah ilmu Allah. Dengan ilmu Allah lah maka aku nak tahu, nak kenal Allah. Itu jawapannya. Tidak mungkin terdinding kita nak kenal Allah. Pasal apa? Yang kita sangka terdinding itu adalah ilmu Allah. Jadi teliti baik-baik. Akan tiap-tiap sesuatu meliputi ilmunya. Tak ada ilmu melainkan ilmu Allah. Itu yang dikatakan pengetahuan yang sebenar-benarnya. Ilmu yakin. Ilmu yakin ni memantulkan, menghidupkan menjadi ain yakin. Penglihatan yang sebenarnya. Nampak kita berbuat solat daripada ilmu yakin. Mana dia ada terdinding? Ilmu yakin tu jadinya ain yakin, penglihatan yang sebenar. Mereka kata jelas terang ilmu Allah. Mana ada terdinding? Hakul yakin, benar lagi yakin. Aku duduk, aku masuk dalam ilmu tersebut. Benarlah ini ilmu Allah. Benarlah aku duduk dalam rumah ni. Benarlah aku duduk dalam surau, dalam masjid ni. Apa benda pun lah. Firman Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in alim. Dalam surah Al-Baqarah ayat ke-29. Yakni dialah Allah. Ini orang kenal. Dialah Allah. Allah Ta'ala tu di depan kita. Baru nampak kita. Kita ni alam. Nampak semua. Tahap kita, tahap tentang ilmu yakin. Kalau tahap kita tadi yang pertama, kita kenal alam. Maka kita kenallah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Kedua ni, kita kenal Allah. Maka kita kenal alam. Dialah Allah yang menjadikan untuk kamu. Maknanya apa benda sekalipun Allah Ta'ala menjadikan untuk kamu. Segala yang ada di bumi. Dalam ilmu tauhid, kita tak bicara pada ilmu syariat, ilmu fiqh dia, ilmu yang kita faham tentang ilmu kebajikan, itu dia mentafsirkan lain. Tapi ilmu tauhid, dialah Allah yang menjadikan untuk kamu. Tauhidnya apa? Kita percaya dan yakin Allah Ta'ala menjadikan untuk kita segala yang ada di bumi. Maknanya kita nampak Allah Ta'ala tu, jelas terang Allah Ta'ala menjadikan bahawa dia bersifat berkuasa, mengetahui dan sifat berkehendak. Jelas terang sifat-sifat Allah Ta'ala. Kemudian, ia, yakni Allah, menuju dengan kehendaknya. Menuju dengan kehendaknya ke arah bahan-bahan ataupun langit. Lalu, dijadikannya 7 langit dengan sempurna. Dan ia amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu.
Dijadikannya 7 langit dengan sempurna dan ia amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Kesimpulan awalnya daripada pembukaan saya bersarah tadi sampai ke saat ini, meletakkan Allah Subhanahu wa taala di depan kita, menjadikan kita. Kedua, apabila kita pandang diri kita, kita nampaklah Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi summa ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatin mimma ta'udun. Dalam surah As-Sajdah ayat yang kelima. Allah mentadbir makhluk-makhluknya. Saya terangkan mengikut apa yang dikehendak oleh Allah. Dalam ayat yang dia bagi, tanda kewujudan dia. Saya tetap mendahulukan permukaan dia menyebut Allah dahulu. Allah mentadbir. Kan Allah dulu. Takbir. Mengurus sebagai Allah. Makhluk-makhluknya. Kita inilah makhluk. Bagi melaksanakan takbirnya itu. Ia menurunkan segala sebab dan peraturan. Maknanya dia nak menyatakan pentadbirannya, dijadikannya makhluk. Fahamlah kita sekarang, wujudnya kita ini adalah tanda, bukti kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Dari langit ke bumi, kemudian diangkat naik kepada pengetahuannya. Segala yang berlaku dari pelaksanaan tadbirnya itu untuk dihakiminya. Pada suatu masa yang dirasai oleh orang-orang yang bersalah. Banyak bilangan tahunya menurut hitungan masa kamu yang biasa. Pada suatu masa yang dirasai oleh orang-orang yang bersalah. Orang yang bersalah ni macam mana? Musibah daripada perbuatan maksiat. Musibah daripada perbuatan maksiat. Allah Ta'ala perintah malaikat Jibril alaihi salam untuk membawa, menurunkan musibah pada orang yang berbuat maksiat. Tujuannya untuk mengingatkan orang yang bertakwa tersebut, orang beriman tersebut. Bersyukurlah. Terima kasih. Kalau kita sedar. Contoh dalam sembahyang. Dalam sembahyang tadi, maknanya kata, aku ada berbuat maksiat. Dalam sembahyang ada buat maksiat. Tapi Jibril AS diperintah dengan kasih sayang Allah Ta'ala. Itulah kita bertobat. Astaghfirullahalazim. Itulah dikatakan iman. Martabat iman ulama. Banyak bilangan tahu je menurut hitungan masa kamu yang biasa. Di dalam pengetahuan Allah. Baik, kesimpulan. Martabat iman ulama. Ulama ni apa? Orang yang kita percaya
kealimannya, ketakwaannya, dan kesolehannya. Satu. Kedua, ulama ni siapa? Ulama ni adalah ulama yang dijadikan oleh Allah. Dijadikan oleh Allah, diciptakan oleh Allah. Untuk siapa? Untuk kita. Apabila kita memandang ulama, kita memandang kepada sifat-sifat Allah. Maknanya kita pandang pada sifat kudrat, iradah serta ilmu Allah. Ulama. Siapa ulama ini? Ulama ini adalah ulama yang dipimpin oleh Allah. Itulah ulama. Dan kita percaya kepada ulama. Apa dalil dia? Ulama suratul Anbiya, ulama pewaris Nabi. Jadi, ulama yang dikurniakan kelebihan tentang dirinya, yang dapat mentafsir apa yang Nabi cakap, apa yang Nabi buat. Itulah apa yang Nabi berpegang, akidah ahli sunnah wal jamaah. Siapa yang dapat? Ulama. Itu sebabnya kita nak ikut ulama. Ulama. Mengikut ulama tidak memadai. Kita ikut apa yang dia perbuat, apa yang dia cakap. Jika kita tidak menjaga adab sopan kepada ulama, hakikat menjaga adab sopan kepada ulama bermaksud kita menjaga adab sopan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu akhlak. Bukan memadai kita dah buat sembahyang, kita dah itu, kita dah ini semua, kita tak jaga pula yang memberi kita sembahyang, yang menjadikan kita bersembahyang. Siapa dia? Allah. Kita tak jaga. Itu dikatakan tak ada akhlak, tak beradab sopan. Benda sembahyang tu benda yang telah diwajibkan. Allah Ta'ala kurnia kepada kita. Kita kena jaga sembahyang tersebut. Itu jalan atau cara kita tu beradab sopan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kerja siapa? Kerja ulama. Ini permukaan yang dikatakan martabat iman ulama. Jadi insya-Allah setakat ini saja pada malam ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin kita buka soalan. Nampaknya Encik Odin Togel ada angkat tangan tu, ada nak tanya soalan ke? Ataupun terangkat? Odin Togel ni nama kalau tengok ini besan saya. Ya ke? Taklah, nak ada angkat tangan. Jadi tak tahu sama ada nak ajukan soalan ke tak ke. Lepas tu seorang lagi lepas tu seorang lagi Rahman Ghani ni, itu besan saya juga. Oh ya ke? Jadi ataupun apa ni, itu yang ikutlah. Ada yang lain-lain yang ingin nak ajukan soalan ni sebelum kita akhiri kuliah kita pada malam ini. Nampaknya macam tak ada soalan nak tanya kot. Itulah. Saya bagi jalan clue dia. Kita nak tanya tentang pegangan kita, kepercayaan keyakinan kita selama ini. Jadi itu yang saya nak tanya. Jadi apa dia? Satu, pegangan kita tadi cerita tentang martabat
iman ulama. Jadi timbul gambaran tu banyak. Iman ulama ni apa? Dia katakan iman ulama. Ulama banyak. Ulama banyak. Jadi banyaklah persoalan yang timbul di situ. Jadi akhir zaman kata itu Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dia ada 10 akhir zaman orang alim. Alim cakap, alim itu, alim ini, alim itu, macam-macam. Jadi yang kita nak ikut ni akidah martabat iman ulama tersebut. Seperti mana yang saya ungkapkan tadi, kesudahan tadi, kepercayaan keyakinan kita kepada alim ulama ni. Ya. Baik, ada apa-apa? Ada soalan kah? Tak ada soalan kot, tak ada. Kita tutup je lah Ustaz ya. Ya. Okay. Tutupkan. Jadi alhamdulillah berakhirlah sudah kuliah Maghrib kita bersama dengan Al-Fadil Tuan Haji Amrullah bin Tuda, iaitu berkaitan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah, dan malam ini kita tentang makrifah, iaitu makrifah kepada Allah, iaitu mengenal pada Allah. Dan pada malam ini kita tumpu kepada iman ulama, iaitu yang ada ilmu, yang beramal dengan ilmu dan percaya kepada Allah dengan jelas. Dan kesimpulannya tadi tentang martabat iman ulama yang boleh dipimpin mereka ni dipimpin oleh Allah, dan para ulama adalah pewaris Nabi. Jadi seperti Ustaz kata tadi pun, orang alim tu pun ada banyak lagi, mungkin kita tak sampai pada tahap tu. Jadi mudah-mudahan bermanfaat ilmu yang disampaikan, menambahkan ilmu kita berkaitan dengan tajuk yang disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz tadi. Jadi setakat itu dulu untuk malam ini. Terima kasih kepada Tuan Haji Amrullah Tuda, terima kasih kepada pengurusan Gema Nur Iman, terima kasih kepada para jemaah yang bersama-sama di kuliah kita pada malam ini. Sebentar lagi pukul 9.15 kita akan bersama dengan Al-Fadilah Ustazah Afzan Abdul Manaf untuk kelas Fardhu Ain. Jadi teruskanlah mengimarkan kuliah kita pada malam ini, dan sebagai penutup tirai kuliah Maghrib dengan segala sukacita sekali lagi dipersilakan Al-Fadil dan Haji Amrullah Tuda untuk membaca doa mungkin untuk kita terang hatilah belajar, sebab akidah ahli sunnah dan topik kita ni agak macam berat sikit lah untuk dihadam insyaAllah. Jadi baca doa, seterusnya tasbih kafarah dan menutup kuliah kita dengan surah Al-As. Jadi sebelum itu saya sudahi dengan wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'dana li kulli hawlin la ilaha illallah wa li kulli hammin wa ghammin masyaallah wa li kulli ni'matin alhamdulillah wa li kulli ridha'i wa sidatin asyukurillah wa li kulli ujubatin subhanallah wa li kulli zambin astaghfirullah wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa li kulli dikin hasbiyallah wa li kulli qada'in qadarin tawakkalna 'ala Allah walikuli ta'atin wa masyatin la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu sholihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Ya, sama-sama, insya-Allah kita